Bersempena Bulan Kesedaran Autisma Sedunia sepanjang April, Balai Seni Negara menganjurkan pameran amal seni insani. Dan nampaknya pameran melibatkan 47 hasil seni dari 35 pengkarya tempatan. Laporan wartawan Zarul Fahmi. Pameran bertujuan memupuk kesedaran masyarakat agar peka terhadap anak-anak autisma selain mengumpul dana bagi membantu golongan berkenaan. Kalau dipupuk, diasuh, ya, bagi saya mereka akan berjaya. Kerana mereka ada image-image di dalam kepalanya yang pelbagai, yang dia imajinasikannya. Jadi kalau yang ni, kalau dapat kita pupuk jadi pelukis, amat-amat baik. Dan program ni memang untuk membantu kanak-kanak autism. Dan harapan saya kepada yang di luar sana, kalau ada nak menyumbang dan membantu, sila datang dan bantu kanak-kanak ini ataupun persatuan ini melalui pembelian karya yang dipamer. Kepelbagaian tema dipamerkan kepada pengunjung dan hasil jualan akan disalurkan kepada NGO Inisiatif Sokongan Autisma Nauri Insani. Daripada komuniti Alport. Jadi kita orang ni sebagai macam kita nak bantu Insani, Akademi Autisma, Akademi Autistik Insani Selayang. Jadi kita nak bantu dia, kita panggil lah, sebab komuniti Alport ni terdiri daripada beberapa orang seniman antara pelukis dan penulis. Jadi kami cuba buat, kami kumpulkan seberapa banyak penulis dan pelukis untuk melibatkan diri dalam pameran ini. Diadakan di Creative Space, Galeri Portrait Negara, pameran ini telah pun bermula sejak 2 April lalu dan akan berakhir pada 25 April ini. Lukisan di belakang saya ini dilukis oleh Syafiq Nordin, mempunyai motif dan juga objektif yang tersendiri. Kalau kita dapat melihat, lukisan ini memaparkan seekor anjing laut. Di belakangnya pula mempunyai bulan yang mempunyai mata, bendera Amerika Syarikat dan juga kincir angin. Dan semua ini mempunyai maksud yang tersendiri. Dan ini antara hasil karya yang dipamerkan daripada 47 karya-karya daripada 35 pengkarya yang ada dipamerkan di Balai Seni Visual Negara bersempena dengan Hari Kesedaran Autisma Sedunia.